Diyungbrake Hanabari Lauka. Go as the first time Pajan Wang, Logger of Blue, Shang Pedi Bago. Angua Sydney Phone Hilaba, Blanchimis Nadu. Diyungbra Soyder Funang Nishiki Jing, Nadi Climani Fiber. Oi Mandi, Diyungbra, this is a Hagar Gabagan Hobby Gatoya. Laman is a Lama Hampton Hambi, Hampton Gatobi. Only Angza, the Paimana Payaham, Tinning Condusa, the Nipronga Switchibo. I'm going to go to the house. Cheon aslam nang dua sinal masih kemarau dong gua. Picnic. Now, 1, 2, 3. Jinla Diyungbra ni Computer Institute Maibang branch ni anniversary first anniversary plus picnic ori ba ha ambu phai baba ode he prong ha anniversary manika khekra ha ode he duha honeymoon ha picnic jimani gizi sim kham sim lai sungdu irani local ni kraude Diyungbra Phone water problem ya deh.
एक लाखनि आरे दालाब लाजा कोडियो हेरे जालांखा आंगे मिथियाबा ओ नुबोले नुबोले गगबा ओ मुखां सान ए आजिस तना फ्लॉक्स लंबे बा आइ जाले चान हो दे निन वीडियो फोन रे दा आन फोन गला दा मा जाले माव दे नोहा मसे दोंमा ग्रे Mesha dong ada lalap ada sekolah. Masa sponsor kelas singkat sekabo. Mesha pain dari pin lah. Sibling dang doang. Sibling dang pain cebur pin nan. Ijen thay ijen ni. Ijen thay. Ayo dua orang dah, na. Ram dah bah. Hanya borang tu mesti mbi. Mesti mbi. Parfum gawman ang doya. Pani mo rato kurma. Kade parfum gawman ay at dumbi dumbi. One, two, three. Pam kwata. Ah, day. Ani masire. Day. Salat sa ira. Port gama jinde ang bo. Asta itska bo gan galang ma jinde port. Hello. Hello. Kita sa dua. Nong dono ni. Ang kami sa Miskan sudah. Kedai bangke. Angin gimana? Mungkin itu unpar deh. Ah, caca. Kedai heading lah, erala. Counter kok? Tiket counter erap. Ah, tiket deh. Hot gambar mai dua erap. Har person apa beli? House extra. Extra kan? Ada beli minutes kapa mai dua? Era 20 minutes kapa mai dua. 20 minutes na. Ada pinsia kapa ha? Sabu siapa tu? Port ha? Port masih ada. Abjon dos no jadu. Ah, ada jinla payro bangka? Payro, hamis bangmal ini lah. Nah, jadi pasalnya hamis bangun terus dah. Ya, hamis bangun terus. Oh, jadu ni ada. Kami kami betega. Kami kena. Kalau ni macam mana? Ya, terulang lah. Perari ba. Ini mai fading ke video kau dek? Eh. Go bulu gusti. Oh, ini ke mai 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 mai. Ini cara kami. Perap cerhan berapa? Orang ini. Orang angk kau play berapa? Kena kenyal deh. Kindo first time deh. Eh, dolar kenyal na. Hansalai. Hansalai ringan tu ni first time. Ni first time lah jauh bod kawa. Bod kawa na. Ani buat selfie lah lelai lama. Hansla. Buat selfie lah lelai lama. Eh, hansla. Murah tak kau pergi tu deh. Makam kuyarau, nagarau, makam kuba belai bi, mai bang sarau ke, mai bang sarau diung beras sarau ke dia. Hei. Sabar lama aje sih ni, jangan orang orang. Oh, jika dah fusi nanti apa? English yang Chinese ya, kisah. Hamlet tahu zaman tahu zaman. Asal komen dia. Kenapa ya? Awas. Tahu zaman. Tahu zaman. Jam nang saya apa? Ambil. Ada pasal apa tu? Tahu kena tahu ya. Main, tak boleh. Ya boleh main nang namanya. Main tu aram se. Next time mileage lima mana sans? Final, final. Time main nang kau next time mileage lima ni. Sejong kau dah main nang. Main pun seorang semua tu lah. Dukur main seorang dukur boleh sih nubalang lah main seorang. Oke sar, nengla semor saya hamai video tu kah? Murah perfect sih.
Entry tax get era bu pick lai manang do skase half money order my ba ebula main road panimor waterfall ijang de longkha ijang de omrangso duha omrangso athang soma golfel athang soma sei kha ens lagi ji si herim ni tane de golfel nuba gerko oba ne ke phnoi ma ebu nuba gerko sanne thanks na और बने लंग सोम जा ओ 하자 가러래 하자 라우서 빌라이 Jadi ni silasan bar tip tip jengke sinap jangan ba, jeng silasan bau sinang hati terlep ka. Ini bodoh. Mungkin lah. Ini bodoh mau tunggu ni. Jeng silasan tip lah hati saya ha. Sayi bodoh jin dalai jangan sayi. Rau bodoh tu dia tunggu ni tunggu lagi ya. Tuh jin deh, uli cuci sayi bodoh ya hati bau saya jadah. Tuh deh halas saja hati ha ka. Oh hati terlep nak tunggu deh. Go ijang deh, napa? Cap. Dong khep dong apa lama ijang dek? Ijang tak buka gor lodi saraji. Hei, gubu tak buka gor dalmia semenjang, ambuda semenjang, black tiger semenjang, mantala building ni kunci dalai kunci abadi. Dubai nangga gasaku, shona. Dubai nangga gasaku. Nah, dong mana ang seni tengah kuda? Seni pernah kerja. Erong ada video selama vlog selama banyak mesti orang ada rumah sini lah. Ar, naik bega, saya naik bega, rum songgu tak tahu apa. Beli ni hasil lah. Hasil awal ni hasil lari dah isya. Kalau batik dia ya 9,000 10,000 demang sebenarnya. Kalau ada 15 musang tu ikam mu. Video selama banyak mesti tahu tan khusus ada rumah banyak mesti tahu yang banyak sudah dah. Tunggulah tan khusus ni kaya. Cameraman jaldi fokus kalo. Idar foto kicho cameraman. Saya dah buat nak guna Hausi perlu sih kerja apa? Konsera tim sini kalau bula lagi macam mana?